Assalamualaikum. Hari ni kita unboxing satu barang baru. G-Deck Shelter. Ataupun lain Dome. Dome Shelter. So kita buka dulu apa ada dekat dalam ni. Okey. Ada bagi tali. Tali. Kes. Dalam ni ada apa? Bagi set pancang. Okey, dengan dua tali panjang. Tali panjang. Okey. Oh, tali daripada Mountain Hiker. Mountain Hiker. Okey. Ini. So, pole. Okay. Set pole. Nanti kita pasang. Then dome. Okay. Ini set-set yang ada.